Selamat petang salam sejahtera isu paling hangat petang ini ialah apabila melibatkan lima ahli parlimen daripada parti bersatu yang ada di Sabah bertindak mengambil, uh, mengambil keputusan keluar daripada parti bersatu ini menjadikan satu spekulasi yang besar berlaku di tengah-tengah politik Malaysia yang mana adakah mereka ditakrifkan sebagai lompat parti ataupun tidak? Ikuti terus ulasan saya ini kerana ia akan mengetahui sejauh mana mereka terlalu lompat parti. Adakah persoalannya ialah adakah mereka akan dipecat ataupun mereka kehilangan kerusi mereka? Kerana saudara-saudara mengikut anta, uh, akta anti lompat parti, RUU anti lompat parti, seseorang yang melompat parti keluar daripada parti akan kehilangan kerusinya sekiranya berpindah ke parti yang lain. Apakah ada pengecualian untuk kes yang berlaku di Sabah ini. Untuk mengikuti ulasan yang seterusnya, saya mohon sekali lagi anda tekan butang subscribe untuk mendapat isu-isu terkini daripada channel saya ini dan juga untuk mendapatkan ulasan-ulasan terkini daripada saya berkaitan politik dan isu semasa di Malaysia. Baiklah. Hari ini langkah bersatu Sabah keluar daripada Parti Pribumi Bersatu Malaysia akan diuji, akan menguji undang-undang anti lompat parti yang ada di Malaysia yang telah diwartakan dan diluluskan dalam Dewan Parlimen atau Dewan Undang eh, Dewan Rakyat. Langkah ahli bersatu Sabah meninggalkan parti akan menguji undang-undang anti lompat parti Malaysia. Bersatu Sabah mempunyai lima ahli parlimen dengan empat daripadanya bertanding di bawah tiket GRS atau Gabungan Raket Sabah manakala seorang lagi yang telah memenangi kerusi di Beluran iaitu Ronald Kiandi dikatakan telah bertanding di bawah tiket perikatan nasional empat yang bertanding di bawah tiket GRS dipercayai sebahagian daripada yang meninggalkan parti Namun tidak jelas sama ada Ronald Kiandi yang merupakan naib presiden bersatu turut terlibat lompat parti dalam insiden hari ini. Di bawah undang-undang anti lompat parti, seorang ahli parlimen kehilangan kerusi jika mereka keluar dari parti mereka. Pengecualian ialah jika mereka dipecat daripada parti. Persoalannya sekarang ialah mahukah Muhyiddin, mahukah bersatu memecat empat atau lima ahli bersatu yang keluar daripada parti bersatu ini. Sekiranya Muhyiddin tidak mahu memecat mereka, apakah akan berlaku kekosongan kerusi dan perlu diundi semula? Justru, bagi seorang peguam, iaitu New Sin Yu, empat ahli parlimen bersatu Sabah yang bertanding di bawah tiket GRS melanggar undang-undang anti-lompat parti. Jika mereka meletakkan jawatan dalam parti, mereka dipilih dalam PRU T15 sebagai ahli bersatu. Jika mereka meletakkan jawatan sebagai ahli, mereka akan kehilangan kerusi katanya kepada Malaysia kini. Hujah New ini ialah walaupun gabungan dianggap sebagai parti politik, kebanyakan ahli parti bukan ahli gabungan berdaftar. Ini sama seperti ahli bersatu yang bertanding di bawah logo parti PAS seperti yang dilakukan di Kelantan tidak dianggap ahli pas bagaimanapun pengerusi bersih Thomas van berhujah sebaliknya mereka bertanding di bawah logo GRS yaitu gabungan parti berdaftar mereka tidak bertanding di bawah bersatu kata beliau pengenalan itu adalah apa yang mereka maklumkan kepada suruhan Jaya Pilihan Raya SPR semasa mereka mengemukakan pencalonan jika mereka menubuhkan parti baru dan meninggalkan JRS, mereka perlu mengosongkan kerusi mereka, katanya. Saya bersetuju dan sependapat dengan pengurusi bersih ini, yaitu Thomas Van, yang berhujah sedemikian. Yaitu pada pendapat saya, lima orang atau empat orang ahli bersatu yang bertindak keluar bersatu ini tidak lompat parti. Bukan lompat parti kerana Semasa PRU yang lepas, mereka bertanding bukan atas logo Bersatu, tetapi mereka bertanding atas logo GRS dan itulah yang mereka beritahu pengenalan mereka semasa PRU atau semasa mengemukakan pencalonan mereka. Dengan erti kata lain, mereka adalah calon GRS, bukan parti Bersatu. Dan Memandangkan parti GRS atau gabungan GRS adalah gabungan yang berdaftar, bukannya tidak berdaftar, saudara-saudara, jika mereka menubuhkan parti baru dan meninggalkan GRS, mereka perlu mengosongkan kerusi mereka, katanya. Dalam mana-mana senario, protokol sedia ada untuk mengosongkan kerusi ialah parlimen dimaklumkan mengenai perkara itu, dan parlimen seterusnya akan memaklumkan SPR. Ini bermakna Speaker Dewan Rakyat akan memainkan peranan dalam memutuskan sama ada akan memaklumkan SPR atau tidak bahawa berlaku pelanggaran Undang-Undang Anti Lompat Parti. Ketiga ini, Azhar Azizan Harun yang dilantik di bawah Pentadbiran Perikatan Nasional pada tahun 2020 merupakan Speaker Dewan Rakyat sehingga 18 Disember. Dan dengan itu mempunyai kuasa untuk memaklumkan SPR jika bersatu memfailkan aduan de dengannya. Speaker baru hanya akan dilantik pada 19 Disember ketika Parlimen penggal baru bersidang. Apapun keputusannya, perkara ini kemungkinan besar dibawa ke mahkamah. Keputusan ahli Bersatu Sabah yang sehaluan dengan Ketua Menteri Haji Jinoor untuk keluar parti adalah disebabkan keputusan mereka menyokong kerajaan pusat yang diterajui Anwar Ibrahim. Bersatu di peringkat persekutuan adalah pembangkang sebagai sebahagian daripada perikatan nasional. Peletakan jawatan beramai-ramai tidak akan memberi kesan kepada kerajaan negeri Sabah kerana negeri itu belum mempunyai undang-undang anti lompat parti setakat ini. Itulah dia saudara-saudara, kalau benar mereka akan terpaksa mengosongkan kerusi ini bermakna paling kurang sekurang-kurangnya 5 kerusi parlimen yang dimenangi GRS akan ditandingkan sekali lagi ataupun diserahkan kepada parti yang sebelumnya. Namun, sebagai pemerhati politik, saya mengharapkan tidak berlaku lompat parti, tidak melanggar lompat parti itu. Pertama, kedua, ianya tidak diserahkan terus tetapi diadakan pilihan raya baru. Kalau pilihan raya baru diadakan, saya pikir akan ada keputusan baru, akan ada keputusan yang lebih menarik di kerusi-kerusi yang akan ditandingkan semula ini. Adakah? Pakatan Harapan akan menang di kerusi yang akan ditandingkan semula ini kerana sentimennya sekarang lebih menarik kerana Anwar Ibrahim adalah perdana menteri di tempat itu kalau Pakatan Harapan yang menang. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa share video ini, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.